everyone. Assalamualaikum dan salam sejahtera. How's you guys doing? Okay. Korang sihat tak? Okay, actually I buat session live ni just nak share berkenaan yang Q&A hari tu, sebab ada yang orang tanya soalan tapi I tak sempat nak jawab lagi because I've been busy. Assalamualaikum. Thank you. I've been busy sebab I record my new YouTube video untuk video kucing I. Petang tadi I dah siap record untuk semua 11 ekor, cuma tinggal untuk I edit. Nanti once I dah edit, nanti I akan postkan dekat YouTube lah. Okay, itu video kucing yang ramai request nak tengok kucing I semua kan. Okay, tapi but before that, sebelum kita mula, sebelum I menjawab session, sebelum kita pergi ke session soal jawab Q&A tu, I ada beberapa benda yang I nak kongsi ataupun I nak ulas sikit. But before that, probably you pernah dengar tagline ni, what is on the berita today? Mungkin pernah dengar kan tagline tu. Hello brother. So I tak nak mention nama sebab I dekat sini bukanlah nak apa orang kata oppose anyone. I bukan nak apa orang kata melawan ataupun berdebat dengan sesiapa. Cuma I nak criticize sikit lah. Ada beberapa individu yang I rasa dia macam menggunakan, sebab macam ni kita semua tahu isu sekarang kan tengah viral kan, itu ini. Tapi I anggap benda tu sebagai satu tapi sorry I tak sempat nak baca korang punya komen. I terangkan dulu sebab nanti kalau I baca nanti memang takkan habis. Bang bang, yes. Bang bang. Sebab I rasa dengan isu viral sekarang ni, ramai pihak yang salah guna isu tu. Diorang hanya, bagi I lah, this is my personal opinion, there's nothing to do with anyone else, ada kena-mengena dengan orang lain. This is just my personal point of view yang I rasa macam orang lain menggunakan isu yang viral sekarang ni untuk meraih, untuk mendapatkan mileage. Mileage tu maksudnya macam kita boleh classify sebagai popularity daripada isu yang berlaku. Okay, first of all, you patut bersyukur sebab bukan you yang berada di tempat dia. Mungkin itu adalah ujian untuk dia, tapi itu juga adalah peringatan untuk kita lebih berhati-hati. And me myself personally, I am so thankful sebab bersyukur juga, tapi at the same time I kesian sebab yang kena tu adalah kawan I juga. Tapi I bersyukur sebab masa tu, during that time, I punya internet connection is very very bad. Jadi I punya handphone keep on lagging, terkeluar, my internet connection is not that stable. Jadi I was unable to join that live. So mungkin Tuhan tu nak tunjuk juga kan, supaya I beringat jangan terlalu over. Jadi dia ada pros and cons lah. I ambil sisi baik, I mungkin tu Tuhan nak tunjuk dekat I, beringat. Tapi sisi yang sedihnya sebab yang kena tu kawan I. Mungkin itu adalah nasib dia. I tengok komen-komen ataupun berita yang viral through social media, especially dekat TikTok, dekat Facebook, Instagram, YouTube. Komen netizen, orang yang komen tu sangat-sangat menakutkan. You know, it's very concerning. Bagi I macam benda tu, you seolah-olah macam suka bila orang kena macam tu. Ada yang mendoakan kata sepatutnya dia ni, macam ni si Polan ni patut kena macam ni. So you tahu tak, dalam agama kita, although I orang yang macam ni, tapi I still boleh differentiate apa benda yang elok, apa benda yang tak. Untuk you mendoakan orang lain, mendoakan keburukan orang lain, itu adalah benda yang tidak bagus, berdosa untuk you doakan dia macam tu. Itu mungkin adalah part dia, bahagian dia, ujian dia dah kena macam tu. Kita punya ni kita tak tahu lagi macam mana. Itu adalah ujian untuk dia sebagai dia seorang public figure. Dan bila dia buat satu kesalahan, orang lain nampak.
Yang kita orang-orang biasa ni, bila kita buat satu kesalahan ataupun satu keburukan, orang lain tak nampak, aib kita orang tak nampak, tapi aib dia, aib si Polan tu, I tak nak sebut nama lah, aib dia yang mana kena tu, orang nampak disebabkan dia public figure, orang kenal. Jadi kita yang orang tak kenal ni pun bukan bermaksud kita maksum, bukan bermaksud kita tak ada dosa. Jadi I takut tengok komen-komen orang netizen lah, especially yang komen tu kata macam-macam. Tapi you kena ingat satu benda, jangan disebabkan tangan you yang menulis menyakitkan hati orang tu, menyakitkan hati orang tu nanti menjadi penghalang you dekat akhirat nanti. So please, be extra careful apabila you nak bercakap ataupun you nak menulis something, untuk menghalang you lah. Takut benda tu nanti jadi akan memakan diri you balik. Benda tu mungkin kita tak nampak sekarang, for as a time being, bila I type apa-apa through social media, I tak nampak efek tu sekarang. Tapi efek tu nanti dekat akhirat nanti, benda tu disebabkan you tulis satu perkataan yang menyakitkan orang lain, mungkin itu akan menjadi asbab penghalang you untuk ke syurga. So kita minta jauh lah benda-benda tu. If you rasa macam you tak ada benda baik untuk you nasihatkan kepada dia, it's better for you to diam. Jangan tulis apa-apa. Walaupun I faham kita ada rasa amarah, rasa macam geram, rasa macam tak puas hati, tapi it's better for you to simpan dekat dalam diri you doa yang baik-baik. Macam I sendiri pun, I tak baik. I dengan kawan-kawan I huha-huha juga, kita bergurau sedikit kasar. Cuma bila kita dengan public, dengan orang yang kita tak kenal, kita kena be extra careful. Contoh kalau I bergurau kasar dengan kawan I kenal dia, I boleh minta maaf dengan dia. Tapi kalau I berkasar dengan orang yang I tak kenal, I pun tak tahu dia duduk mana, macam mana I nak contact dia, macam mana I nak minta maaf nanti. So please be extra careful, especially untuk public figure ni. Jadi macam yang most of everyone know, I pernah bekerja dengan dia, I pernah bekerja dengan beliau. Jadi untuk I personally yang kenal dia, pernah bekerja dengan dia, dia ada sisi baik dia. Mungkin kebaikan dia tu orang tak nampak. I yang pernah rapat dengan dia, I bukan nak backup ke apa tak, yang salah tetap salah. Biar as for the time being, siasatan masih dijalankan. Biar pihak berkuasa buat kerja. Kita jangan jadi reporter, kita jangan jadi Kak Nam. Kak Nam tu maksudnya orang yang suka menambah-nambah. Kita jangan jadi batu api, sebab itu aib dia, itu adalah ujian dia. Ujian kita tak tahu lagi macam mana nanti. So doakan yang baik-baik. Macam I kenal dia, I pernah bekerja dengan dia personally. So I tahu dia ada sisi baik dia, walaupun sisi baik dia tu orang tak nampak. Macam I sendiri pun personally, I banyak benda yang I tak setuju dengan dia. Ada je benda yang I kurang bersetuju. Contoh macam bila I bekerja dengan dia, ada benda yang I tak setuju, I tegur. Cuma macam bila dalam live, live ni ibarat rumah tau bagi I. Dia adalah host. Jadi bila dia invite I adalah tetamu dia. Jadi bila I masuk dekat dalam live dia tu, I sebagai tetamu, I perlulah berkelakuan selayaknya sebagai tetamu. Jadi bila I tetamu, I masuk rumah orang, kadang-kadang bila tuan rumah tu buat benda yang bukan-bukan, I hanya mampu tergelak, ataupun bukan tergelak, maksud I macam I tak respon dengan benda-benda yang teruk, tapi I cuba untuk try to neutralize, try to not to, apa orang kata, lagi menambah-nambah, memburukkan lagi keadaan. I just mampu diam, I just mampu macam tersenyum, macam tu je. Tapi tak bermaksud I setuju. Selepas daripada tu, kita ada teks dia bagi tahu this is not right, this is wrong. Tapi perbincangan tu I tak adalah buat secara public, secara terus waktu live, sebab itu akan menjatuhkan air muka dia ataupun membuatkan dia malu. Jadi kita tegur dengan cara yang baik, doakan yang elok-elok. Tapi kalau macam you dah tegur secara baik, tapi kalau dia tak nak terima, itu terpulang. Yang penting you dah laksanakan you punya tanggungjawab untuk menegur sesama saudara Islam lah, especially kan. Untuk dia terima atau tak, itu terpulang. Jadi macam kita ni orang yang tidak terlibat, macam diorang dah kena, diorang dekat dalam tu pun dah banyak masalah. I pun tak tahu diorang makan apa, sihat ke tidak. So, kita tak boleh contact kan. So kita doakan yang baik-baik daripada jauh. Ambil benda tu sebagai satu pengajaran.
Tetapi I nak remind juga kepada orang-orang di luar sana, tolong jangan memburukkan lagi keadaan, jangan gunakan isu tu sebagai apa orang kata, sebagai medium ataupun sebagai objek untuk you meraih populariti. Ada je I tengok video-video for example yang menarik perhatian I baru tengok petang tadi. There's someone sent me a video. Actually I pernah kenal dia. Dia seorang gay, lelaki lembut gay, tapi dia tak tinggal dekat Malaysia. He lives somewhere in United States. Dia tinggal somewhere in United States. I tak nak mention nama, tapi bila I tengok dia punya video reaction tu, dia kata kaya tapi bodoh. And then dia ulas. Dia kata this is not the representation of the community. Community tu indicates, and just for your information, community tu indicates LGBT lah especially. Dia memang seorang yang bangga menyatakan dia gay. I mean, dia macam proud to be gay. Itu I macam terpulang dekat you lah. Tetapi bila dia kata si Polan ni tidak mencerminkan community, bila I tengok dia punya posting pun, apa yang apa tu, line saya tak okey. Tak okey ke? I cakap dengar tak? Ke I membebel korang tak dengar? Oh my god, tak dengar ke? Maknanya I bebel panjang-panjang tadi tak dengar? Dengar tak? Korang dengar tak bila I cakap ni? Korang dengar tak? Kalau dengar komen lah, dengar. Okey, dengar. Okey, jadi individu tu dia buat satu video. Dalam video tu dia agak mencarut, macam dia kata perkataan, sorry to say, macam dia kata perkataan fucked up, this is bullshit, benda-benda macam tu. Tapi bila I tengok dia punya posting, dia sendiri sebagai seorang gay, bagi I itu bukan reflection untuk community tau. You sendiri memalukan community you dengan terkinja-kinja, tunjuk-tunjuk badan, twerk. Padahal kau gay, muka-muka lelaki, tetapi perangai kau tak melambangkan. So you yourself, you're not the representative, you does not represent community itself, sebab you punya perangai pun teruk. Tapi you nak komen orang lain. So I think dalam isu ni, bila you reflect yourself, please take a minute to look in the mirror. Tengok dulu you punya perangai before you condemn anyone. So if you think that you yourself is not that perfect, it's better for you to just keep your bloody mouth shut rather than saying anything, you know. Sebab benda tu bagi I, kalau you kata dia memalukan, you yourself memalukan bagi I. You does not represent the community. Bila I tengok you punya gambar post-post macam ni, okay, kita nak bercakap berkenaan community ni, especially you nak bercakap berkenaan equality, kesaksamaan. Kesaksamaan tu means you nak being accepted. You nak public to accept you yourself sebagai diri you. Tapi bila you sendiri terkinja-kinja pakai boxer, tunjuk you punya bulge tu maksudnya timbul dekat you punya boxer tu, I mean that's definitely a bad representation of the community itself. Jadi you have to stop. You kena take a minute, reflect yourself, tengok dulu diri you before you buat video-video macam tu. I rasa you punya video tu tak ada content langsung. There's no benefit, there's no beneficial factor yang I dapat through that video. Hanyalah makian, cacian, kata-kata hinaan. You just spread hatred among your viewers. Tapi yang paling bukan sakit hati, yang paling menyedihkan bila tengok komen-komen tu, yes, I support you, tapi you suka orang yang mengecam dengan cara macam tu. That is definitely not good, and it is so awful, and I'm definitely not I'm not gonna second that. I memang tak bersetuju. Jadi I rasa macam you mengambil mileage daripada video-video yang viral tu hanya untuk mendapatkan nama, tetapi you punya ulasan tu tidak memberi apa-apa makna. Hanyalah kata-kata cacian, hanyalah kata-kata hinaan yang membuatkan orang lain turut membenci. So there is something that is not positive at all.
that is a negative vibe lah yang you try to spread among your viewers. Jadi I rasa macam jangan salah gunakan medium, jangan salah gunakan isu-isu yang tengah viral untuk meraih popularity. That is the first one. That is the first individu. And the second one, I jot down everything tau before I nak buat live ni. I tak nak lah nanti I tersalah cakap. Jadi I ada jot down beberapa apa orang kata point untuk I bercakap. The second one is the individu yang I rasa korang kenal, yang itu individu dekat Malaysia itself. Dia adalah seorang rapper before this I believe, tapi bila dia I ada post berkenaan dia yesterday kot ke last 2 days, I'm not sure, I can't remember. Tapi he don't even bother to reply mine, sebab bila my intention bila I reply benda tu, the first one ada orang hantar dekat I that DM, so I receive tons. Tak adalah tons, so maksudnya bukanlah beribu-ribu, tapi ramai juga, berpuluh orang yang hantar. So I was tertarik untuk mengulas benda tu, sebab I rasa macam kalau benda salah kita tegur, kita terima dengan baik. Kenapa kalau macam I as a person, anggaplah I ni sebagai seorang human being, I menegur you sebab benda tu I tahu. Apa benda yang you tahu, you share dengan I kalau I buat salah. Apa benda yang I nampak salah tu, bila you buat, I cuba tegur. So tidak bermaksud I ni macam ni, I am pondan. Tapi you tak boleh nak terima pandangan I. So you sepatut bersifat lebih terbuka, sebab bila you post something on social media, you have to be ready. You kena ready untuk terima teguran, terima apa-apa bukanlah nak kata objection, tapi apa-apa pendapat yang tidak sehaluan. Cuba terima benda tu dengan lebih terbuka. Sebab apa yang membuatkan I kecil hati, bukanlah kecil hati, I'm a bit terkilan juga sebenarnya, sebab dia reply to one of my followers. My follower forward I punya post tu dekat dia, tapi dia reply my followers, but he did not even bother to reply mine. So I macam, kenapa? I'm very open untuk berbincang, bercakap, sebab dia macam ni, isu tu melibatkan kaum LGBT. You're trying to indicate pondan. Jadi macam dia yang orang yang you sebutkan tu adalah kenalan I. So I decided to rasa macam I perlu perbetulkan something bila kita nampak benda tu salah. So mungkin you tak tahu yang benda tu berdosa, tapi I tahu. So it is my apa orang kata responsibility untuk menegur ataupun memberitahu apa yang I tahu. Kita pun, everyone is not perfect. You pun still memperbaiki diri, I pun still memperbaiki diri. So it's not, tak salah kot I rasa untuk kita terima teguran daripada orang lain. Tak kisahlah dia buruk macam mana pun, dia jahat macam mana pun, tapi sekiranya teguran dia tu teguran yang baik, terimalah dengan hati terbuka. Kenapa? Adakah disebabkan I macam ni, you rasa macam tak nak reply my DM, tapi reply my fans yang tak terkenal, bukanlah tak terkenal, yang follower 20-30 tu you boleh reply, tapi I punya you tak nak reply. So I macam, kenapa? I need a better explanation actually. Tapi bila dia don't even bother to reply mine, I rasa macam there's no point lah cakap dengan orang macam tu kalau dia tak nak, if he's not open to discuss ataupun to perbetulkan, there's nothing that I can do. Bukan apa, my concern, I punya apa tu orang kata, my concern, apa concern, my concern, my concern lah maksudnya dalam bahasa Melayu, I tak tahu apa. My concern, apa yang merisaukan I disebabkan dia punya follower ramai, over 1 million. So I believe yang I tengok komen-komen yang komen dekat dia punya post pun ramai budak-budak yang millennials lah. Mungkin ada yang tertanya-tanya apa itu millennials, apa itu boomers. Boomers ni especially kita boleh katakan orang-orang yang sedikit berumur ataupun orang-orang yang dah matang. Millennials ni usually indicate remaja, budak-budak muda, especially Gen Y, Gen Z, benda-benda macam tu yang lahir dalam era sekarang. Jadi pemikiran diorang kadang-kadang bila dia terlalu obses dengan you, diorang anggap you as an icon tau. So bila diorang terlalu obses dengan you, dia akan terima you punya pandangan tu bulat-bulat.
Jadi bila dia post tu and then dia reply, dia kata suruh dia Google maksud sarcasm. So I percaya you sebagai seorang individu, kalau you nak menerang ataupun mengupaskan tentang sesuatu isu yang viral, you kupaslah betul-betul. You jangan kupas paruh jalan. Sebab I tengok you punya post tu pun tak ada apa orang kata input yang I dapat. Tak ada apa orang kata, tak ada values pun. You hanya merepek-repek cakap benda yang satu salah sebab yelah dari konteks agama. Bila you cakap benda tu tak berdosa, you mungkin membuatkan orang-orang you antara 1.6 million tu daripada 1.6 juta you punya followers, mungkin ada yang salah anggap dan percaya. So bila dia percaya, dia mungkin akan fikir macam, oh Caprice, sorry I'm not gonna say that name, dia kata tak apa, tak berdosa. Jadi benda tu akan membuatkan orang terpesong tau, akan membuatkan orang rasa macam benda tu it's fine, although dalam sudut agama benda tu tak boleh, berdosa. Benda-benda yang haram sememangnya berdosa, tapi benda yang berdosa tak semestinya haram. So yang bab tu I ada baca, I ada tengok untuk melihat apa tu aurat lah, bukan aurat, tapi melihat sesuatu even though dia seorang pondan tapi boleh mendatangkan syahwat, dia tetap haram. So bila dah kata haram, definitely berdosa. Jadi bila you buat statement kata tak berdosa sebab dia lelaki, so I think tak betul you menyampaikan sebab dia bermain dengan hukum kan, berkenaan agama. Jadi I rasa macam elok seeloknya you perbetulkan balik. Sebab mungkin ada orang yang tak faham. Sebab I punya, bila I buat video macam tu, I mean my posting mungkin tak akan sampai dekat semua you punya followers. Yang mana dah salah faham tu, diorang akan terus dengan pemikiran macam tu, that it is okay to tengok transgender, especially pondan, sebagai sex symbol. So dia rasa macam tak apalah titik pondan, tak ada masalah pun. So benda tu dah memesongkan akidah dia. Jadi benda tu memang tak bagus. Macam you sendiri cakap, I ada tengok dekat you punya post, kalau nak buat benda buruk, jangan ajak orang lain sama. So it is the same konteks yang sama. Bila you rasa macam pendapat you tu kalau you rasa benda tu it's okay with you, jangan ajak orang lain pun tarik sama, you know. Jangan tarik orang lain buat benda-benda yang tak elok. Bukanlah nak maksud you teruk, you tak, tapi cara percakapan tu. Sebab I percaya you orang yang ada nama, you boleh dikategorikan sebagai influencer. So I believe you ada you punya team sendiri, yang mungkin you punya personal assistant, you punya PR. So I tengok video tu pun edited. So sebelum you nak post video tu, definitely you dah edit. Takkan you tak perasan pasal benda tu? Takkan you punya PR team tak tegur pasal benda tu? So you punya teks, you punya cara percakapan, apa yang you nak deliver, you nak sampaikan tu, you punya team kena tengok betul-betul. Sebab ni dah akhir zaman fitnah kan. So nanti mungkin ada pihak-pihak yang akan gunakan you punya petikan, you punya statement tu untuk manipulate. So kesan dia apa? Kesan dia akan berbalik kepada kita punya agama. Jadi kenapa yang membuatkan I tertarik? I pun beragama Islam, you pun beragama Islam. So it's not a good image untuk kita punya agama juga. Benda yang berdosa, kata berdosa. Macam you cakap sarcasm. Jadi macam contohlah kita tengok isu Profesor Muhaya. Profesor Muhaya pun mungkin being sarcastic. Dia pun mungkin anggap benda tu macam satu gurauan bodoh-bodoh. Tapi kenapa you take it serious? Kenapa orang-orang di luar sana take it serious? Disebabkan diorang anggap apa video yang diulas tu adalah sesuatu yang serious. Same goes to you. Bila you ulas sesuatu, orang akan anggap yang you mengulas benda tu, sesuatu isu yang tengah viral especially, sebagai sesuatu yang serius. Jadi you punya ayat tu, susunan ayat tu, you punya team, especially your PA, your PR team, kena tengok betul-betul benda tu sebelum post. That is my advice lah. Sebab you sebagai seorang public figure, you kena jaga juga you punya name. Jadi macam I tengok you punya post pun, every issue, setiap isu yang viral akan ada post daripada you. Mesti ada
what is on the news today. So I macam setiap isu you nak ulas, tetapi ulasan you tu tidak menyeluruh. It's not holistic. Bukan secara menyeluruh. You hanyalah bagi I tengok benda tu macam you just nak at least kupaslah sikit, tapi sebenarnya tak ada isi. Jadi I macam what is your intention sebenarnya? Sebab I tengok you punya post, you ada road to Al-Aqsa, sentiment untuk berjihad, which is good. I have nothing against it. Tapi bila you nak memaparkan image Islam tu, bila you nak berjihad, nak berdakwah, gunakanlah medium yang betul, gunakan cara yang betul, perkataan yang betul. Sebab dalam Islam tak ajar kita untuk peli-peli orang, untuk sindir-sindir orang. No, it's not good. Jadi macam you kata you punya content tu, video tu hanyalah being sarcastic, memang tak patut. I rasa memang tak patut. You sebagai seorang public figure, memang you menjatuhkan martabat public figure lah. I rasa macam orang-orang ramai yang terikut-ikut ataupun termakan dengan, bukanlah kata termakan, tapi orang macam percaya dengan you punya ulasan. Jadi mereka mungkin terpesong sikit. Okay, yang terbaru pun I ada tengok video dia. Dia kata kalau apa-apa jadi, jangan libatkan mak bapak. Kalau nak mampus sorang-sorang. So you nak mengulas something, you nak mengulas, membuat I believe your intention to make sure that is for public awareness, untuk you punya followers alert ataupun tidak mengikut jejak langkah benda-benda yang tak elok. Tapi bila you guna perkataan nak mampus sorang-sorang, so you faham tak benda tu, kata-kata tu kasar tau, kasar sebenarnya. So bila you gunakan kata-kata yang kasar macam tu sebagai seorang public figure, influencer means you punya you have the power to influence people, untuk mempengaruhi orang. Jadi you bila pengaruh orang dengan kata-kata yang macam tu, nak mampus sorang-sorang, so I rasa memang tak patut. So you have to change your style. Kalau you rasa macam you tak ada ilmu untuk bercakap dalam, you tak ada ilmu ataupun pengetahuan dalam sesuatu bidang tu, mengenai hukum especially benda-benda yang berkaitan agama, please, it's better for you to keep your mouth shut rather than buat video hanya untuk meraih popularity. It's definitely not good. Okay, kalau you rasa macam okay, isu ni tengah viral, but I have nothing to say about this, I tak ada apa-apa benda yang penting, apa-apa benda yang knowledgeable untuk I bercakap, then don't do video. Jangan hanya disebabkan orang tag you, orang tag you rasa macam, oh, I punya fans, I punya followers tag I, so I have to, you kena tahu apa niat you yang sebenar. Kalau niat you untuk hanya orang kata dapatkan mileage lah, asal macam isu ni tengah viral, okay lah, nak dapat mileage sikit lah, nak dapatkan publicity sikit, okay, kita ulaslah sikit. Sedangkan you punya ulasan tu tak ada apa-apa ilmu ataupun apa-apa moral values yang orang boleh dapat. So it's better for you to just keep your mouth shut rather than you elaborate benda tu tapi separuh jalan. Nak ulas betul-betul. Kalau rasa tak nak ulas, tak payah ulas langsung. Kalau nak ulas, make sure you use the fact, guna fakta yang betul. Janganlah buat orang berbalah, gunakan kata-kata yang bagus. Sebab orang anggap you punya followers anggap you as an icon, sebagai contoh, sebagai satu role model. Jadi you kenalah jadi role model yang terbaik. Okay, jangan gunakan kata-kata yang macam tu lah. I believe you kena ubah sikit bab tu. Tapi everything else, I tak adalah nak terlalu sebenarnya tak ada masalah pun dengan dia. I have nothing against him. Tapi bila dia sentuh isu-isu macam tu, bila dia kata LGBT, transgender tu, it's indicate I juga, sebab I am a part of the community. Tapi bukanlah bermaksud I setuju, tak. Even I pondan pun I tak setuju bila pondan minta ni, pondan buat benda bukan-bukan, I pun tak setuju. Even macam kawan-kawan I pun yang mana nak buat benda bukan-bukan ke, I cuba nasihat, tapi nasihat dengan cara yang lembut. Maksud I macam contohlah, ada I punya kawan-kawan yang nak buat tetek, sorry to say, nak buat dada, boobs job,
Tapi I cakap lah dengan dia, tapi fikirlah masak-masak. Kalau rasa macam you dah macam sekarang yang tak ada apa-apa pun, ada je orang minat. So why you need to pergi ke arah yang lebih jauh. I cakap dia fikir masak-masak. Tapi apa-apa pun terpulang. I tak menggalakkan. I just boleh nasihat macam tu. Sebab masing-masing dah besar. Diorang boleh fikir sendiri apa yang bagus, apa yang tak. Macam I sendiri pun I tak baik. I dengan kawan-kawan I huha-huha juga. Tapi apa yang kita boleh tegurlah. Sebab apa tau, I tak nak I sendiri pun dosa dah banyak. Jadi bila I influence orang dengan benda-benda yang buruk macam tu, macam contohlah kawan I nak kata nak buat titik, nak buat dada, puna-puna ni nak buat dada, and I menggalakkan dia, buatlah macam ni. So I tak nak dapat saham dosa tu juga. Sebab dosa I sendiri pun dah menggunung. Jadi langkah yang terbaik adalah I akan cakap dengan dia orang untuk fikir masak-masak. Fikir dulu betul-betul. Kalau you rasa nak buat juga, then there's nothing that I can do. At least I dah cuba, try to convince, try to yakinkan dia untuk tidak go further. Jadi itu je lah, that's the least that I can do. Sebab kalau I nak cakap lebih-lebih pun, nanti orang mesti kata macam, alah kau sendiri pun pondan, kau sendiri pun macam tu. Jadi I rasa macam I cuba tegur apa yang mampu. Kalau I sendiri pun ada salah, I'm open for a teguran. Kalau orang-orang dekat luar sana rasa macam I buat salah, I kata benda-benda yang tak sepatutnya, tegur. I'm open for it, and I'm so grateful. Sebab apa? Sebab I fikir macam masih lagi ada orang yang concern, masih lagi ada orang yang ambil berat, ambil tahu. So you sepatutnya rasa macam bersifat terbuka, terima je apa-apa teguran. Yang baik tu you ambil lah, yang mana tak baik tu just leave it behind. Anggaplah macam sekali lalu je. Tapi kalau teguran tu yang membina, walaupun dari siapa pun dia, tak kisahlah dari pondan, dari orang yang jahat, tapi sekiranya teguran tu benda-benda yang baik, terimalah dengan hati terbuka. So apa yang I boleh ulaskan berkenaan isu yang sedang viral tu, dari kes tu lah sebenarnya kita boleh nampak true colour. Apa orang kata, perangai sebenar, siapa yang sebenarnya ada dengan kita, siapa sebenarnya yang apa orang kata, talam dua muka. So bila isu-isu dah macam ni, orang tu dah ke dalam, orang tu dah dekat dalam, tak mampu bersuara, there's no mobile phone untuk reply kau punya video reaction dan sebagainya. Kau bolehlah bercakap, kau beranilah cakap. Tapi bila orang tu dekat luar, depan-depan muka, kau tak berani cakap. Jadi you jangan salah gunakan benda tu. Nak komen pun, nak buat apa orang kata, nak ulas pun ulas betul-betul, ulas benda yang baik-baik. Kalau you tak ada benda apa yang baik nak cakap, just doakan. Okay, dari situlah kita boleh tengok, dari isu-isu viral, kita boleh tengok siapa yang sebenarnya dah simpan dendam lama dengan kita. Bila dia tunggu masa je kau kena, bila kau kena, ada condemn macam-macam. So kita boleh nampak true colour seseorang tu dari segi penulisan, dari segi percakapan dia. So I rasa macam sedikit sedih bila tahu yang sebenarnya orang yang kita anggap macam baik, tapi sebenarnya dia sendiri pun bila tunggu masa je untuk kita kena. So bila kita dah kena, kita nampak dia punya true colour lah, perangai sebenar dia. So bagus juga bila keluar benda-benda macam ni. So kita boleh nampak lah perangai orang, macam ni rupanya perangai sebenar dia. And then macam I cakap tadi lah, you kena ingat yang dia dah kena macam tu. I believe ramai yang tak puas hati sebab dia punya perangai. Macam I sendiri pun I tak setuju dengan apa yang dia buat. Tapi kita kena ingat, pondan ni, contohnya orang macam I, apa benda yang kita buat, aib kita nampak. Aib I secara fizikal, berpakaian perempuan, aib I nampak. Macam you orang yang kita panggil normal, straight, perbuatan lelaki tulen, perempuan tulen, bukan bermaksud you tak ada dosa, tapi aib you tu tak nampak. It's just because that I macam ni, I memang orang semua tengok. Tapi you, bila you straight, orang tak tahu pun apa yang you buat dalam diam. You menipu, you mencuri, orang tak tahu. So you bersyukurlah aib you masih ditutup. So macam orang-orang macam I, itulah ujiannya, aib baik. Jadi macam si Polan tu pun sama juga.
dia punya aib orang nampak disebabkan dia terkenal. Tapi kalau dia tak terkenal, benda ni insya-Allah tak go viral. Orang tak kenal dia. Jadi aib dia tertutup ni sebab dia orang kenal, dia satu individu yang ada nama. Jadi orang kenal lah. Aib dia terbuka luas. So you sepatutnya kita sebagai orang luar yang tak ada kena-mengena, sepatutnya bersyukur aib kita masih dijaga. So bukanlah nak kata acah-acah baik tak, tapi cuba untuk perbaiki diri. Rasa macam tak ada benda nak cakap, tak ada benda baik nak cakap, diam. Okay, doakan je. And then itulah macam saya cakap tadi, komen-komen netizen dekat ruangan section komen. Macam-macam saya tengok YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, komen-komen manusia. Makcik-makcik bawang ni kebanyakannya sedih lah sebab kita boleh tengok pakai tudung, mak-mak orang, bapa-bapa orang, budak-budak, tapi bahasa dia sangat menakutkan. Memang sangat menakutkan. Macam mendoakan keburukan orang itu sangatlah tidak baik dan tak profesional. So sedih, memang sedih. I pun tak tahu nak cakap macam mana. Cuma kita doa yang baik-baik je lah. Doakan dia orang, walaupun kita tahu itu adalah satu kesalahan. Mungkin siapa tahu, who knows, lepas daripada kes ni nanti selesai, dia orang berubah jadi orang yang lebih baik daripada you. So kita tak pandang permulaan, kita pandang pengakhirannya macam mana. Mungkin dia nampak fizikalnya, secara fitrahnya, secara fizikalnya dia sebagai seorang pondan, tapi kita tak tahu apa amal ibadat yang dia buat malam-malam, sama ada dia berdoa, dia bersedekah. So kita tak tahu benda-benda tu selagi kita tak kenal orang tu secara peribadi. Jadi macam netizen dekat luar sana, stop buat speculation. Sebab kes pun masih berjalan. Biarlah pihak berkuasa yang buat tugas mereka. Macam kita ni doakan je, janganlah tokok tambah kata benda-benda yang menyakitkan hati. Sebab nanti you kena fikir macam mana lah you nak minta maaf dekat dia nanti. So kita jangan fikir sekarang, fikir masa akan datang. Jadi rasa macam janganlah tambah dosa. Masing-masing kita pun dah banyak dosa dah. Macam I sendiri pun banyak dosa. So itulah, itu yang I rasa macam sedikit perkongsian ataupun sedikit teguran lah yang I rasa macam bila I tengok reaction orang-orang dekat luar sana berkenaan kes ni, dengan kata-kata makian, kata-kata cacian. And I think I'm disgusted. I rasa macam sangat benda tu menjijikkan. You punya ulasan tu dengan kata-kata yang kesat. So it does not represent the community. You are humiliating your community itself, and you juga membawa image yang buruk terhadap agama, especially untuk perkataan you punya statement yang berkaitan dengan agama. So tak bagus untuk tontonan orang luar, orang yang beragama lain. So bila orang beragama lain, for example, boleh tengok video you and then tak dosa sebab lelaki. So berfikiran-fikiran orang yang berbahasa Cina, beragama Hindu, Buddha dan sebagainya, bila dia tengok video you, mungkin dia rasa agama Islam, mungkin agama Islam ajar tengok dada pondan tak salah, tak berdosa. Dia membawa image yang buruk kepada agama, especially yang itu yang very sensitive. So you kena lebih peka, dan I harap you punya team itself boleh improve dari segi itu. Ini bukanlah teguran untuk menjatuhkan ke tidak, tapi I rasa macam ini adalah teguran terbuka. Kalau I ada buat salah, you tegur I. You buat macam benda tak betul, kita tegur. Sebab I dah tried to DM you, to direct message you through Instagram, but I did not receive any response from your side. So I decided to mula-mula I rasa macam tak apalah, tapi I rasa macam, tapi at the end I rasa macam tak boleh ni. Ini something related to agama, my agama juga. Jadi macam benda yang perlu diperbetulkan untuk mengelakkan akidah orang lain terpesong, you perbetulkan. So tak salah pun untuk kita mengaku salah, untuk perbetulkan kita punya statement tu. Jadi tak ada masalah pun. Bila you minta maaf tu tak bermaksud you kalah. Try to lower down your ego, terima pendapat orang, bersifat terbuka. So itu adalah lebih baik lah untuk kita punya untuk you punya, untuk diri you jugalah.
Okay. So I rasa I've gone through everything yang I rasa macam I nak cakap. Sebenarnya I tak nak ulas panjang tu, tiba dah panjang pula. Okay, so itu adalah hanya I punya sedikit macam teguran, and I really hope that you jangan simpan dalam hati. Anggaplah teguran ni sebagai seorang yang seagama dengan you. Even though I pun macam ni, tak perfect, I pun ada hilaf, tapi I am deeply sorry kalau membuatkan you terasa. Kita cuba sama-sama ubah. Kalau you rasa macam apa yang I cakap tu tak betul, feel free to contact me, to DM. I am more than grateful to receive a response from you untuk kita sama-sama cari penyelesaian. Just I nak add on sikit, macam tadi bila you buat video kata perkataan yang teruk kan, you kena ingat, you punya, I believe you punya intention untuk membuatkan perkara ni tidak jadi lebih panjang ataupun tidak jadi lebih buruk. So bila you nak nak memastikan sesuatu masalah itu tidak lebih merebak ataupun jadi lebih buruk, first thing, it's very basic, you kena cari root cause. You kena cari apa punca utama yang menyebabkan masalah tu. Jadi for example, sebagai contoh macam isu transgender, you nak macam cuba untuk menahan daripada benda-benda isu yang tidak perkara-perkara yang tidak bermoral daripada terus merebak. Tapi you kena berbalik kepada basic tadi tu. Benda basic, cari root cause, cari punca dia. Punca dia kenapa? Dengan cara you nak dapatkan punca, you kena cuba untuk dekati golongan-golongan macam ni. I believe kalau you cakap dengan cara yang elok, orang-orang macam I, golongan-golongan macam I sangat terbuka untuk menerima teguran atau berbincang. You kena cuba selami dulu kita orang, fahami kenapa ataupun apa sebab yang membuatkan kami jadi macam ni. Cuba cari root cause. You kena cari root cause. Bila you dah cari root cause, you dah kenal pasti apa perkara utama yang menyebabkan benda tu, baru you boleh selesaikan masalah. Sebab I believe your intention bila untuk nak menyelesaikan masalah LGBT ni dari terus berleluasa, bila you nak selesaikan masalah tu, masalah LGBT ni, you kena faham dulu dia punya root cause. Apa perkara utama yang menyebabkan benda-benda ni dari terus berleluasa. Contohlah, I bagi ideologi, rumah you tengah blackout. Apa perkara pertama yang you akan cari? You akan cari you punya fuse box tu kan. You akan terus pergi ke situ sebab situlah dia punya punca utama. Adakah you pergi dekat setiap switch cuba tekan-tekan nak tengok terbakar ke tak? Switch ni tekan-tekan tak? You akan directly pergi dekat fuse box untuk check. So ideologinya sama. Sebab kalau you check dekat switch, you check dekat mesin basuh, benda tu takkan menyelesaikan masalah. You punya elektrik takkan tiba-tiba ada. You kena check dekat you punya fuse box, which is the main punca utama. Sama juga dengan isu sekarang. Bila you nak menyelesaikan masalah LGBT ni, you kena go down, you kena dig down, gali ataupun cuba cari apa punca utama yang menyebabkan benda ni berlaku. Dan bila you dah tahu puncanya, barulah you boleh selesaikan masalah. Tapi ini tak cari punca, tak cari apa yang you tahu, condemn. Bila you nampak pondan ni je, you nampak benda tu sesuatu yang buruk. Memang benda ni tak betul, benda-benda macam ni benda yang salah. Tapi setiap orang ada khilaf yang tersendiri. Jadi tegur dengan cara yang baik. Guna pendekatan yang lebih lembut. Mungkinlah ada orang kata macam, alah dia dah tegur tapi dia tak dengar. Sedangkan Allah sendiri pun, kalau bukan nak bercakap berkenaan agama ke apa, tapi sebenarnya kalau macam kita bertaubat lah banyak kali macam mana pun, Allah tu Maha Pengampun. Bila you rasa macam you buat silap, bertaubat. Allah sendiri pun tak pernah bosan untuk mengampunkan umat dia, hamba dia. Ini lagi kita manusia biasa. Siapa je kita nak menghukum, kata konon aku dah tegur dia banyak kali dah, dia tak nak dengar lah apa semua. Layaklah, sesuailah muka dia kena maki, you know.
itu bukanlah satu tiket untuk you condemn orang, bukanlah satu tiket untuk you gunakan kesalahan dia tu untuk you maki dia. Tak boleh, sebab kita sendiri pun masing-masing ada hilaf dia, ada aib dia, sama ada nampak atau tak nampak je. Jadi tegur dengan cara yang betul. Jangan pernah bosan untuk mendoakan orang. You dah tegur berpuluh-puluh kali pun kalau dia tak nak dengar, mana tahu yang you dah tegur 30 kali, kali yang 31 tu mungkin masa tu dia dengar. Jadi macam doakan. Kalau dia rasa macam dah penat nak tegur ke apa, doa je lah. Doa, sebab doa tu senjata yang dari hati kan, you berdoa. Itu pun mungkin dalam berapa juta rakyat Malaysia yang mendoakan dia. Kita mana tahu dia berubah. Bila dia berubah, dan tiba-tiba bila dia dah berubah, dah betul-betul sebetul-betul taubat, and then dia mati pula. Sudah mati dalam keadaan yang dia bersih sebab dia dah bertaubat. Maknanya dia lagi mulia daripada kita. Jadi jangan pandang permulaan orang tu, pandang pengakhiran. Doa yang baik-baik. Kadang-kadang orang yang sentiasa mengaku dosa dia, mengaku kekurangan hilaf dia, lagi baik daripada orang yang sentiasa merasakan diri dia betul. Daripada orang yang sentiasa rasa macam diri dia tak ada salah, diri dia lebih baik daripada orang lain, itu lagi bahaya. So you have to back to the basic. Doa yang baik-baik. Kalau rasa macam tak ada benda baik yang you nak cakap, diam. Okay, daripada you menyakitkan hati orang. Sebab kita jangan fikir sekarang, kita fikir nanti. Dekat akhirat nanti macam mana you nak cari dia. Kalau orang yang you kenal, you boleh minta maaf. Tapi orang tu you tak kenal, macam mana you nak minta maaf? Cuba bayangkan. Jangan disebabkan tangan kita yang menulis, mulut kita yang bercakap, membuatkan orang lain terikut-ikut. Nanti buruklah padanya, dia akan makan diri. So I rasa itu je lah kot yang I nak ulas pun. Tak ada benda-benda lain. Sebenarnya I nak jawab session Q&A, tapi I rasa macam this video terlampau panjang. So I akan save dulu live ni. Nanti I akan post live ni. Sekejap lagi I akan live balik sekejap untuk jawab sesi Q&A, soalan-soalan yang dah ditanya hari tu. Tapi I tak sempat nak jawab lagi. Yang tu I akan live semula sekejap lagi, hanya untuk menjawab soalan. Okay, sekejap lagi lah baru I akan baca you punya komen. Tadi masa I bercakap, I tak sempat nak tengok you all punya komen. Sebab I ni sedikit rabun, even dah pakai spek pun kadang-kadang I tak nampak, silau kan. Jadi I am so sorry. I believe yang komen-komen ni semua komen benda-benda yang baik. So I doakan untuk you juga. Mana tahu ada daripada doa kalian yang tengok ni 300 orang ni, ada yang apa orang kata, doa tu diterima kan. So syukur Alhamdulillah. Yang mana rasa macam I ada buat salah, ada tersalah cakap, feel free to DM untuk perbetulkan I. Tapi mungkin I akan ambil masa sikit untuk reply, sebab I terima beribu message. Tapi believe me, I sempat scroll, tengok jugalah, tapi I tak sempat nak reply satu-satu. So I am deeply sorry. Bila you DM tu bukanlah bermakna I tak notice. Kadang-kadang I tengok, tapi untuk I reply tu, nak reply satu-satu, kita pun kuku pun panjang wak. Tapi kuku ni hanyalah kuku tampal. Takut nanti adalah netizen kata, alah kau tu pun sendiri tangan pun kuku panjang, macam mana nak ambil air semayang. Mesti ada yang cakap macam tu. Just for your information, kuku ni tampal je, I boleh cabut. Rasa macam hari ni macam teringin nak kuku panjang kan. Boleh lah. So itulah perkongsiannya. I akan save live ni, nanti I akan post balik yang mana tak sempat nak tengok daripada awal, supaya tak ada salah faham apa yang I cuba sampaikan. Korang boleh tengok balik sekejap lagi. You boleh tengok dekat I punya IG live, I akan post. Kalau misal kata tak sempat nak tengok dekat YouTube pun, I akan post. My intention bukan nak raih view. Contohlah I dah post dekat Instagram and then post dekat YouTube. Kadang dekat YouTube tak ramai sangat pun yang tengok, tapi at least I nak make sure the message tu delivered, message tu sampai. Kalau you tak berpeluang untuk tengok dekat my IG, you boleh tengok dekat YouTube. Tak kisah mana-mana yang you rasa macam senang, go lah tengok. Tapi untuk video kucing, macam I cakap tadi dekat awal video kucing I dah ambil tadi, I dah record petang tadi. That's why I tanya tadi nak
live petang ataupun malam. Tapi petang tadi pula hujan, so I takut my internet connection teruk. So I decided petang tadi I film the video untuk my cat, kucing-kucing I. Nanti I akan edit, tapi edit biasa-biasa je lah, sebab I tak berapa pandai sangat edit. Tapi kalau siapa yang sudi tengok tu Alhamdulillah. Bagi siapa yang tanya I punya YouTube video, korang boleh pergi dekat I punya bio, Instagram profile. Dekat situ ada link tree. You boleh klik dekat link tu. I ada letak untuk I punya link YouTube. So siapa yang tengok tu Alhamdulillah. I really hope that korang dapat ilmu tu. Sebab my intention, I harapkan, sebab I pun seorang pendosa, I pun banyak kekurangan, tapi I harap dengan I kongsi ilmu sedikit sebanyak apa yang I tahu, InsyaAllah ilmu tu boleh tolong I dekat akhirat nanti. So itulah my intention sebenarnya, rather than kalau nak kata cari follower I sikit je, sendu je viewer pun. Cuma tu lah, I really hope that hilang pula filter. I really hope that message tu sampai, and itulah, harap you dapat ilmu yang bermanfaat daripada video-video apa yang I share. So I akan save live ni, I akan end this live. Nanti kejap lagi I akan live balik sekejap untuk jawab session soalan-soalan Q&A tu sekejap lagi. Nanti kita akan jumpa. Okay, I doakan yang terbaik. Sesungguhnya yang buruk, apa yang I tersalah cakap tu datang dari I, yang baik tu datang daripada Allah sana lah. Okay, so ambil benda-benda yang positif, yang mana benda-benda negatif, benda-benda yang tak patut, yang salah, yang buruk, tinggalkan. Okay, jangan jadi macam I, tapi anggaplah apa yang I cuba sampaikan tu, ambil benda yang positif, ambil benda-benda yang bermanfaat. Yang tak bermanfaat tu tinggalkan. Okay, so kita jumpa kejap lagi. I akan live balik, tengoklah dalam 5-10 minit I nak settlekan I punya makanan kucing sekejap. Kita jumpa sekejap lagi. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.